At around 2 to 3 like that, I'm not very sure, but it's at night when we were sleeping. That's the first time we heard a loud noise. Yeah, very, very loud. It's you will not forget it. My wife and I woke up, but we couldn't see anything. We just, you know, I hugged my 3-year-old daughter and my wife hold the baby. Then I felt my tent shaking. The loud noise, then you feel the vibes and all that. Then I try to get up before I can. The tent collapsed and I'm trapped by the mud. Then I shout out, say, my leg is trapped. My leg is trapped. Then my friend here, Wong, heard me. Then they come and dig me out. Use my hand, because I couldn't find any tools. Because the mud is very tall and it's very difficult. So, you know, we decided to, he suggested to, you know, follow my leg. So I just dig like that. Initial, we was thinking of helping others, try to dig them out. Then suddenly we heard something. It's not as loud as the first one, but we could already hear it. Then I said, hey, how ah? Shall we run? Then we ran for our life. Cannot think of helping others already. We are more like shocked and worried that it might happen again. Maybe a third wave or fourth wave, we won't know. So we are scared, we run, then we wait for the authorities, we call up bomber. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Negeri Selangor telah menerima panggilan kecemasan berkaitan dengan runtuhan tanah yang berlaku di Batang Kali pada jam 02.24 pagi. Secara hakikatnya, susah kita nak percaya di peringkat awal tu tanah runtuh yang berlaku di kawasan hulu dan mengakibatkan seramai 100 orang masa. Yeah. Once you see the bomber, it's like wow, savior like that. Because they are already waiting there. Not one or two. Obviously, they were a lot. They were really quick and efficient. Kita masuk tu di mana yang komando operasi telah arahkan, kita akan keluarkan semua mangsa-mangsa yang masih selamat itu. Saya nampak mangsa-mangsa masih dalam keadaan sedikit trauma. Perhatian. Diminta semua agensi penyelamat berkumpul di PKH dengan kadar segera. Jangan melompat, ada campsite. Okay, di peringkat awal ni kita panggil hazard search, primary search ataupun sebagainya, yang mana kita menggunakan panca indera kita, mata, telinga, bau dan sebagainya lah untuk mencari mangsa. Kita ternampak seorang mangsa yang masih hidup, yang mana separuh daripada badan dia telah terbenam dalam tanah. Dia terbang dan melihat badan dia terbenam dalam tanah. Dia terbang dan melihat badan dia terbenam dalam tanah. Dia terbang dan melihat badan dia terbenam 那边方便动，然后就拉不到很多，就累了，就躺着。过后过了蛮久，也不懂多久啊，就时间不懂，就消防局，bomba就过来，过后他们就用那个铲就挖了那个土出来，过后我就被抬着出去了，过后就不清楚，有点半昏迷。 Apabila kami sampai di tebing bukit, ada seorang mangsa di atas bukit menjerit. Menjerit memaklumkan isteri dan anak beliau ada di dalam kereta. Dan apabila kami jengah, kami tengok dalam kenderaan tu, cederaannya agak teruklah dalam keadaan terbalik, kepala di bawah dan kaki mangsa tu berada di steering. Tapi mangsa ni, seorang ibu ni, dia memaklumkan kepada kami, tolong selamatkan anak dia dulu. So apabila anak itu dikeluarkan, dalam pangkuan saya melihat anak itu memang sudah tidak bernyawa lah. Wajah sudah pucat, seluruh badan dah sejuk dan nadi dah tak ada langsung. Masa kami keluarkan ibu tu, ibu still bertanya macam mana dengan keadaan anak saya, macam mana anak saya. Sering bertanya, tapi kami
just boleh bagi tahu anak okey, anak puan okey ke begitu. Anak puan okey. Sebab kami tak sampai hati untuk memberitahu keadaan sebenar anak beliau. Satu pagi, kita lagi pergi Sungai Buloh sana. Pukul 9 macam, samalah, tunggulah. Sampai pukul 12, okay, doktor cakap lagi ada 8 body. Doktor bagi saya tengok itu gambar, itu muka. First, nampak satu, perempuan dia punya muka 80% lah. Okay, saya punya wife. Lagi tengok dia sebelah sini, sudah confirm. Doktor tanya, kenapa you confirm? Sebab I cakap, I punya wife tidur saya sebelah, sudah 21 tahun. I confirm dia. So, sudah tahu, nangis anak pun ada lah. Then, I bagi dia tahu lah. 原本是有一般的觉得是妈妈已经过世了， 过后爸爸讲了过后就很伤心了，因为确认了。一鞠躬，再鞠躬，三。 Malam tu bila dah hujan lebat dan ni kita akan stand down sekejap. Bahaya, kiranya bila hujan berlaku, bila pihak JUPEM dapat kesan melalui sensor di dalam pergerakan tanah. So bila dapat je pergerakan tanah, kita akan mula move untuk kita keluar daripada kawasan tu. Faktor cuaca merupakan satu aspek yang dipertimbangkan dalam kita mengatur gerak strategi dan juga taktikal pengoperasian setiap pasukan. Terdapat sektor yang solid tanah dan ada sektor yang tanah bercampur dengan air yang boleh dikategorikan sebagai mud flood, yang mana pergerakan air sentiasa berterusan sebilang masa. Jadi pasukan penyelamat dan technical team perlu mempertimbangkan perkara ini setiap hari bagi memastikan
kejayaan ke atas operasi ini dilakukan. Pada hari pertama cecah kepada 700. Pada hari kedua tu dah kita dah limitkan lebih kurang 120 hingga 150 orang. Apabila kita mengkaji dan kita melihat kemungkinan dari segi faktor keselamatan, faktor kemahiran, faktor dari segi fizikal mereka, kita melihat bahawa sukaran kita hadapi adalah untuk mengalihkan tanah yang terlalu banyak dan juga terdapat batu-batu besar dan juga kayu-kayu yang dibawa bersama. Jadi kita telah menukar strategi dan kita telah menggunakan mesin berat, jentera berat. Pada hari ketiga dan empat, kita tidak menemui sebarang mangsa dan saya akui sedikit sebanyak dia melemahkan sedikit kita punya motivasi. Saya beranggapan selagi mangsa itu tidak dijumpai, saya merasakan bahawa mereka masih hidup kerana masa yang ada adalah sangat suntuk sehingga kan saya telah membuat keputusan bersama dengan pasukan penyelamat kita akan bekerja 24 jam kerana harapan keluarga mereka ia menjadi tumpuan seluruh negara dan sehinggakan kepada mungkin seluruh dunia melihat kemungkinan ini menyebabkan kurangnya rehat pada diri saya. Kami berusaha bersungguh-sungguhlah sehinggakan kejadian yang menimpa saya. Kerana naluri saya sebagai seorang penyelamat, saya mesti turun walaupun selepas dinasihatkan tu saya mesti turun dan berjumpa sebentar dengan anggota-anggota saya, pegawai saya untuk saya memberikan kata-kata semangat dan juga kata-kata perangsang bagi mereka meneruskan usaha sehinggalah kesemua mangsa yang masih lagi belum dijumpai itu sebut dijumpai. Selepas kita membuat beberapa kali semakan dengan maklumat-maklumat, report yang kita terima dan sebagainya, ahli keluarga dan sebagainya, maka kita membuat conclusion. Jumlah yang rasmi sebenarnya adalah seramai 92 orang. Yang kita belum jumpa lagi, maknanya ada satu saja.
Sebulan setelah kejadian, jalan menuju tapak perkhemahan di Batang Kali masih ditutup. Hanya pekerja menuju Genting Highlands dibenarkan melewati. Seluruh kawasan ini masih dipantau rapi pihak berkuasa. Mereka mahu pastikan ia selamat kepada orang ramai. Hampir 500 tan tanah menimbus tapak perkhemahan. Membunuh 31 orang, 13 adalah kanak-kanak. Tragedi yang menyayat hati. Timbul banyak persoalan bagaimana bencana itu boleh berlaku. Lebih-lebih lagi di kawasan peranginan yang terkenal dengan kegiatan pelancongan yang mesra alam. Siasatan awal menunjukkan cerun yang runtuh. Tetapi apakah penyebabnya? Pakar geologi Dr. Nur Syahidah merangkan faktor manusia dan alam semula jadi mungkin menjadi penyebab. Kita perlu lihat daripada pelbagai perspektif ataupun faktor penyumbang. Dari segi aktiviti manusia yang berada di Batang Kali itu sendiri, kerana kita boleh lihat bahagian bawah cerun atau di kaki cerun terdapatnya aktiviti manusia, iaitu pertanian dan juga pembukaan tanah untuk perkhemahan. Okay? Dan ini sebenarnya telah mengubah morfologi bukit itu sendiri, kerana bahagian bawah telah dilakukan maybe pengubahsuaian, menyebabkan berlakunya ketidakstabilan tekanan pada cerun itu. Dan juga antara sebab lain ialah berlakunya pengumpulan air yang berlebihan di dalam cerun, memandangkan kita berada di dalam musim monsun. Siasatan menyeluruh sedang dijalankan. Laporan awal mengatakan kegiatan perkhemahan dilaksanakan di kawasan yang bukan untuk perladangan, komersial atau rekreasi. Jadi apakah Father's Organic Farm telah melanggar peraturan? Beberapa jam setelah kejadian, pihak berkuasa mengatakan ladang itu tidak mempunyai permit untuk membuka tapak perkhemahan. Pihak ladang bagaimanapun membidas kenyataan itu. Mereka diberitahu tiada lesen yang diperlukan. Para pengendali lain juga tidak tahu tentang sebarang lesen yang diperlukan untuk menjalankan kawasan perkhemahan mereka. Tragedi tanah runtuh Batang Kali menyentak para pencinta alam. Mereka kini bimbang tentang keselamatan ketika menjalankan kegiatan di kawasan berbukit atau tepi sungai. Sektor perkhemahan kini mendapat perhatian. Lesen apakah yang diperlukan penyelia? Lebih penting lagi, memastikan peraturan keselamatan diperketat. Derek Wee, 41 tahun, gemar dengan kegiatan lasak. Dia menghabiskan waktu hujung minggu berkhemah di beberapa kawasan merata Malaysia. Derek sering merakam pengembaraannya dan disiarkan di saluran YouTube. Kini, dia lebih berhati-hati dalam memilih tapak untuk berkhemah. If you ask me last time, before that incident, we don't normally check that. It's never our concern. It's like, just like we walk into a restaurant, I won't purposely go and check, hey, you got license before I makan, right? So we never check. But after this incident, yes, there are campers that are really concerned whether this campsite have license, this campsite have permit or not. Kerajaan Negeri Selangor melaraskan garis panduan rasmi untuk pencinta alam dan pengendali bagi mengelakkan tragedi daripada berulang. Kerajaan Negeri Selangor telah mendapatkan pandangan para pencinta alam menerusi bengkel serta suai kenal. Ramai pengendali berkata satu garisan panduan yang sempurna memang sudah lama diperlukan. Aktiviti camping ini merupakan satu aktiviti yang hijau, yang sehat, yang bagi saya sangat affordable bagi kebanyakan keluarga. Jadi aktiviti ini sepatutnya kita mengelakkan dan bukan untuk menhadkan aktiviti ini tidak boleh dijalankan. Oleh itu, yang penting sekali adalah bagaimana kita boleh memastikan keselamatan di semua campsite. Meskipun garis panduan tersebut memberi sedikit jaminan, para mangsa tanah runtuh yang terselamat masih memerlukan waktu untuk sembuh daripada trauma. Mereka menubuhkan kumpulan sokongan dengan harapan. Segala perkongsian tentang tragedi tersebut dapat membantu proses pemulihan serta menutup babak sedih dalam kehidupan mereka.